Okey, sekejap so share sekejap link ni kepada WhatsApp. Ya ya. Okey, cikgu nak seorang baca baca doa dulu. Badli boleh baca doa? Okey, yang lain angkat tangan sedia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'alaina hikmataka wansur alaina min huzaini rahmatika ya arhamarrahim. Rabbi syali sadri wa yasili amri wa luqlata min lisani yaqau qawli amin ya rabbal alamin amin. Terima kasih. Okey, so terima kasih Padri, alhamdulillah. Okey, sambil tu cikgu ambil juga kedatangan Wan Khalif. Lagi yang baru masuk lagi Akil Ryan. Okey. Saya. Ada lagi tak yang cikgu tak ambil nama? Jap, Nur Auni Kaisara. Okey, sebelum tu cikgu nak you all on video dulu untuk cikgu ambil gambar awal kelas dan nanti kita ambil gambar akhir kelas. Okay, lepas tu you boleh tutup video. Takut nanti you punya data habis. Okay, on video sekarang. Okay. Sebelum ni. Okay, Marshanda. Sekejap cikgu nampak Marshanda. Okay, ready? Okay, satu. Satu, dua, tiga. Smile. Eh, ada yang baru masuk. Tak apa tu, nanti kita masuk last. Okay, Nur Aina Natasha. So, kita hari ni kita akan buat ujian. Bagi yang tengok dekat YouTube live tu pun sama juga. Kita, cikgu beri masa untuk kamu baca buku teks daripada muka surat. Apa cikgu cakap tadi? 50 hinggalah 68. Okey, sekarang cikgu bagi masa sampai 12.45. Tambah lagi masa 12.45. Okey. Okey. Nanti cikgu akan bagi tahu macam mana cara nak jawab. Okey. So baca dulu sampai 12.45. Okey. Tengok bagaimana haiwan melindungi diri. Bagaimana contoh ada yang ada. Okey, sama-samalah tengok muka surat 52. Okey, buku teks muka surat 52. Okey, dah. Okey, kita bincang sekali seterusnya sekejap. Sementara kawan-kawan awak yang baru masuk ni. Okey. Muka surat 52, ingat tak kita belajar tentang cara-cara haiwan melindungi diri daripada musuh. Contoh satu, siapa boleh bagi? Contohnya lebah. Okey, lebah. Lebah bagaimana melindungi diri? Dia mengeluarkan sengat yang... Dia ada sengat yang berbisa. Lagi selain lebah, apa lagi? Mengeluarkan bau yang busuk. Apa dia? Lipas. Okey, baca tu. Pepijat tumpang lipas. Okey, rama-rama macam mana melindungi diri? Ya, mata palsu. Dia ada mata palsu. Okey, buaya dengan ikan arapaima? Sisik keras. Apa lagi contoh haiwan sisik keras? Todak. Apa dia? Kambal. Sisik keras. Kura-kura. Badli? Todak. Tak apa-apa dengar, Badli? Kura. Todak. Oh, todak. Ikan todak tadi sisik keras. Sisik keras ni dia memang... okay, tadi siapa tadi cakap tadi? Kura-kura. Kura-kura bukan sisik. Itu dia cengkera. Sisik ni macam macam ikan lah. Okay. Apa lagi? Biawak. Biawak, betul. Biawak. Okey.
Lagi macam kuda dengan arnab macam mana melindungi diri? Dia ada kaki yang kuat. Kuda juga boleh berlari dengan laju, betul? Betul. Okay, and then tanduk yang tajam. Awak kena tahulah haiwan-haiwan yang tanduk yang tajam. Okay, next muka surat 54. Landa. Ada juga haiwan, dia tak ada, dia menggunakan tingkah laku. Contohnya macam bila dia rasa takut, ada sesetengah haiwan tu dia akan buat sesuatu tingkah laku yang apa tu, secara dia bila dia takut dia akan buat tingkah laku yang menunjukkan dia takut. Dan cara dia nak mengelakkan rasa takut tu dia buat apa? Contohnya landak, bila dia rasa terancam dia buat apa? Kembangkan tajam badan. Dia kembangkan badan dia kan? Bila dia takut dia akan buat suara tu mute kan sebab dengar suara cikgu. Okay, so kembangkan badan dia dan dia nampak macam besar. Dan dia nampak besar lah, jadi haiwan lain akan tengok, ui besarnya, padahal dia kecil je. Bila dia takut dia kembangkan. Macam ikan buntal pun sama. Dia kecil je, tapi bila dia takut dia kembang. Lepas tu ada duri-duri tajam, jadi haiwan pun takut. Haiwan lain pun takut, haiwan musuh. Okey, bagaimana cicak melindungi diri pula? Cicak memutuskan anggota badannya. Yes, dia memutuskan anggota badannya. Okey, bukan putus kepala tau. Kalau putus kepala mati. Okey, dia putuskan ekor dia. Boleh tak tumbuh balik ekor dia? Boleh. Bagaimana sotong kurita pula? Sotong kurita menyembuhkan dakwat hitam. Yes, dia sembuhkan dakwat. Dia mengelirukan musuh. Bila dakwat hitam kan musuh tak nampak dah, gelap. Dan dia boleh lari. Okay, next muka surat 56. Muka surat 56. Kita tengok kejap, siapa punya tu? Okay, bagaimana pula tenggiling melindungi diri dia? Menggulungkan diri. Selain dia gulungkan menggulungkan diri, apa lagi dekat luar badan dia tu yang sisik keras? Yes, dia ada sisik ke? Keras. Tahu tak haiwan yang macam tenggiling? Dia bermula dengan huruf AR. Siapa ingat haiwan tu? Apa tadi cikgu? Haiwan tu dia macam tenggiling, dia boleh gulungkan diri dan dia sisik keras. Dia bermula dengan AR. Armadillo. Pandai. Siapa jawab tu? Apa tu? Armadillo. Nanti awak tulis. Awak tengok kat internet macam mana armadillo. Okay. Macam mana je dia? AR. Okay. Badli share screen. Cuba cari kejap armadillo gambar. Okey, kita suruh Badli. Cikgu tak nak ni, cikgu nak suruh you all buat. Ya, suruh Badli, cikgu suruh Badli share screen. Badli cari Google gambar armadillo. Okey. Awak tengok macam mana armadillo. AR. Yes, betul tu. Boleh tu. AR armadillo. DILLO. Yes. Double L. Okay. Okay, click image. Ikut pun dia. Okay, yang lain-lain nampak tak? Nampak. Okay. Tu dia gambar armadillo. Okay. Kalau tenggiling ni ada kat Malaysia lah. Okay, armadillo ni banyak kat mana? Cuba tengok kejap Badli all. Cuba klik all. Kat mana negara dia? Mereka. All, okay. Cuba tengok. Where do armadillo United States. Yes, live. Where do armadillo live? Okay, dia banyak kat negara sanalah, bukan kat Malaysia. Dia ada kat Eropah. Cuba klik Wikipedia kejap. Wiki kat atas. Atas. So tu armadillo Wikipedia. Yes. Okay, cuba kita tengok ada tak dia cakap dia asal dari mana. Armadillo meaning kat New World. Kat mana tu? New World New World in kat mana ni? Belas. Okey, dia banyak dekat negara mana? Spanish ke? Tak. Katanya. Saya rasa dia banyak dekat Afrika.
Afrika. Okey. Nanti awak search eh. Dah tahu kan armadillo macam mana? Adik-beradik Tenggiling lah. Okey, Tenggiling kat Malaysia, armadillo dekat US. Amboi. Okey. Jauh-jauh. Jauh dia kan. Okey, thank you Badli for sharing. Siapa tu? Okey, thank you Badli. Badli stop share dulu. Jap. Ya. Okey, jom kita tengok lagi. Muka surat buku teks muka surat 5/6. Kalau gajah dengan semut macam mana cara melindungi diri? Berhidup berkumpulan. Ya, hidup berkumpulan. Berkoloni. Secara berkumpulan. Okey, next. Muka surat 58. Dah 12.45. Tak apa, kita pergi sekejap. Bagaimana kalau dia hidup, haiwan yang hidup di kawasan cuaca melampau, terlalu sejuk? Berbulu tebal. Berbulu tebal. Berbulu melepah pendek dan padat. Pak pendek. Cupet telinga yang tinggi. Okey. Lemak yang tebal. Dia nak tanya, hibernasi tu apa? Hibernasi tu tidur. Tidur apa? Tidur yang panjang. Tidur panjang sebab bila waktu musim sejuk, susah nak dapat makanan. Jadi bila dia susah nak dapat makanan, jadi dia bila banyak dia bergerak, dia akan lapar. Dia akan lapar. Jadi cara dia, Imran Musa, you ada kelas lah. Apa ni? Okay. Jadi bila dia, jadi dia kurangkan pergerakan. Jadi dia tidur sepanjang hari, bukanlah tidur sampai tak bangun-bangun. Tidur dia bangun sekejap, dia minum air, lepas tu dia tidur balik, okey? Supaya dia kurang bergerak, jadi dia tak rasa lapar. Okey, jadi dia makan sikit je, macam tu. Okey, itu kalau yang berhibernasi macam beruang. Kalau penguin macam mana penguin? Bulu pelepah. Pendek dan padat. Ya, dia pendek bulu pelepah dia sebab bulu pelepah ni kalau macam awak lah, awak kalau kita tak ada bulu pelepah, manusia ada apa? Bulu. Manusia ada apa? Manusia ada ketiak. Okey, mana ketiak awak? Tahu ketiak kat mana? Ni ketiak. Okey, ketiak ni tempat banyak haba dikeluarkan. Bila kita demam, awak tengok tak mak awak? Kalau demam, mak awak akan ambil kain basah, letak kat bawah ketiak baby kan, supaya cepat haba keluar. Sama ya, juga ya. Tapi kalau di tempat sejuk macam penguin tu, dia kena kepak bulu pelepah dia kecil. Kalau besar macam helang, nanti bila dia angkat gitu kan, haba banyak keluar. Dia sebenarnya kalau musim sejuk, dia nak haba tu panas kat dia kan. Kan? Kalau dia kecil, nanti haba dia banyak, jadi kurang haba keluar. Kalau bulu pelepah dia besar, haba banyak keluar, nanti dia jadi sejuk. Okey? Sebab tu haiwan di tempat sejuk, dia bulu pelepah dia kecil, telinga dia pun kecil. Cuba tengok muka surat 59. Ya, walrus tak nampak. Cuba tengok singa laut walrus tu, cuping telinga dia kecil kan? Sebab kat telinga pun tempat keluar haba. Sebab telinga pun tempat keluar. Cuba rasa haba telinga awak sekarang, belakang telinga. Panas ke sejuk sekarang? Panas. Sebab sekarang tengah panas kan? Kalau awak nak cepat sejuk, awak ambil air ataupun kain sejuk, letak bawah telinga awak ni supaya badan awak cepat sejuk. Sebab telinga ni banyak mengeluarkan haba. Jadi kalau macam singa laut, dia tak nak haba banyak keluar. Jadi telinga dia kecil. Kalau haiwan yang hidup dekat tempat panas, cuba awak tengok muka surat 62. Cuba awak tengok musang gurun dengan tikus gurun. Telinga dia besar ke kecil? Besar. Ya, kalau haiwan yang hidup di tempat panas, dia nak telinga besar. Gajah, supaya haba banyak keluar. Dia nak keluar panas. Okey? Terbalik. Kalau di tempat sejuk, telinga kecil aja supaya haba tak banyak keluar. Okey? Telinga dia kecil. Mana? Wah, unta lain. Unta dia ada bonggol. Okey? Bonggol dia ada apa dia tu? Ada air. Nanti dulu, belum sampai lagi. Sekejap, tengok muka surat 60. Cepat, kita nampak ujian sekejap lagi. Okey, muka surat 60. Ada juga haiwan yang migrasi. Siapa ingat migrasi tu apa? Migrasi tu pindah. Yes. Dia berpindah. Ya. Ada haiwan berhijrah.
dia pindah, migrasi. Macam awak kan, tentera suka pindah-pindah kan? Ha, ayah awak nak tukar tempat, baru setahun pindah negeri lain, atau pindah US, pindah Indonesia, pindah Filipina, masuk balik, pindah negeri sembilan kan? London. Ha, London, yes. Ha, migrasi, berpindah. Okay? Ha, tapi ayah awak berpindah sebab kerja, tapi haiwan lain dia berpindah sebab suhu. Kalau suhu sejuk, dia pindah. Dia nak cari tekanan dia jaga. Apa dia? Suhu tekanan ni? Suhu-suhu. Panas atau sejuk? Okay. Dia nak pergi tempat lebih panas. Contohnya burung botak upil tu kan? Tengok gambar. Botak kecil kan? Buku teks kan? Ataupun ikan paus. Ikan paus dia berpindah ke tempat yang lebih warm. Tempat yang lebih... Tapi suam. Cikgu kenapa ikan paus dia macam ada batu-batu ke badan dia je? Oh, itu teritip. Dekat atas badan dia tu ada haiwan teritip. Dia tumpang. Okay? Dia tumpang. Dia menumpang. Teritip nama dia. Okay? Dia tumpang kepada badan ikan paus. Tapi dia tak ada usik apa-apa pun. Dia tak isap darah ke apa tak. Dia cuma tumpang aja sebagai pengangkutan. Ikan paus tu pun tak tahu pun ada teritip atas badan dia. Okay? Sebab mata dia kat situ je. Mata dia tak naik ke atas. Okay? Nak tengok. Okay? Nanti awak dah jana belajar simbiosis. Okay? Ada haiwan yang menumpang di badan haiwan lain. Okay, next. Okay, muka surat 62. Itu haiwan yang hidup di tempat panas. Kita ulang kaji je, dah belajar kan? Okay, macam unta dia ada bonggol. Okay, unta tu bonggol dia untuk menyimpan lemak. Bukan air eh? Silap. Okay? Bukan air, dia simpan lemak. Lemak tu bila dia kurang air, dia rasa haus, lemak tadi tu akan cair. Okey. Jadi dia tak rasa haus. Jadi dia boleh minum 2 minggu. Nanti dia berak 2 minggu tanpa air. Okey? Kalau tu pun dah mati, itu orang dah mati dah. Okey. Seterusnya rantai makanan, tengok buku teks, muka surat, kita dah belajar. Rantai makanan dah belajar kan? Dah. Mana ini muka surat? Cikgu silap lah rantai. Rantai makanan. Siapa ingat rantai makanan ialah apa? Yang makan itu. Muka surat 75. Hubungan. Tengok. Muka surat 75. Rantai makanan ialah hubungan makanan. Okey, contoh. Apa ni? Padi dimakan oleh apa? Lembu. Padi dimakan oleh belalang. Belalang dimakan oleh? Katak. Katak dimakan oleh? Ular. Okey. Ular dimakan oleh manusia. Kerbau. Helang. Helang mana makan ular sayang? Okey. Ular dimakan oleh helang contoh. Kerbau makan orang tak cikgu? Kerbau tak makan orang. Orang dia makan kerbau. Okay. Awak makan kerbau ke? Mana awak tahu kalau pergi kenduri kahwin? Kan? Saya pergi kenduri kahwin, saya minum air. Oh, Allah. Rugilah orang makanlah nasi orang kahwin kan. Sebab tak ada satu pun nasi yang saya rasa sedap. Sedap ah? Siapa cakap? Makanan percuma lagi. Makan. Ya dah. Jangan cakap pasal makanan sebab kita lapar ni. Sekarang dah pukul 12 lebih. Okey. Tak pasal. Okey. Masa-masa saya. Cakaplah rantai makanan ialah hubungan makanan antara hidupan. Okey, pengeluar. Siapa tahu pengeluar? Siapa ingat pengeluar ialah apa? Padi. Tumbuhan. Ingat tak dalam kelas? Dalam kelas kita buat apa tu cikgu? Cawan. Cawan promosi. Free dapat. Yes. Dia dapat. Best kan? Kenapalah kita tak boleh pergi sekolah balik kan? Awak doa kita pergi sekolah semula. Bosan lah tak dapat pergi sekolah. Okay. Rumah bukan boleh pergi jalan beli makan pun. Bapak juga yang kena beli. Yelah. Kita PKPD ni. Saya PKPD, saya tak boleh keluar. Okay. Tengok muka surat 79, iaitu siratan makanan. Siratan makanan ialah dalam tu ada banyak rantai makanan. Okay? Ingat eh? Siratan ialah dalam tu ada banyak rantai makanan. Okay. Are you ready? Kita nak buat ujian?
I'm ready for that. Okay. So, sekarang ni macam mana cara nak buat ujian? Awak ambil buku log awak sekarang, buku log sign. Next hari ni Isnin 5 Julai. Okay. Lepas tu, tajuk dia ujian 1. Haiwan. Okay. Okay, tajuk dia ujian 1 haiwan. Cikgu tengok siapa lagi baru masuk tadi ni. Anas Akir. Okay, ada. Delisha. Ada. Ini satu Julai. Berapa Julai ya? 5. Baru je tadi cikgu kata. Tak ingat. Ada lagi tak cikgu tak ambil nama ni? Tadi aku main game tadi. Waktu kelas saya jangan main game tau. Nurul Umairah dah. Okey, kejap cikgu tengok kalau ada yang tengok dekat tajuk YouTube. Dia apa? Tajuk. Ujian 1. Ujian 1. Cikgu tengok juga kalau yang hadir dekat manalah. Cikgu ulang kaji ke? Ya? Ulang kaji ke kita? Bukan ulang kaji, ujian sayang oi. Berapa ribu? Kalau siapa yang tengok dekat YouTube, awak boleh type nama awak dekat sini. Siapa yang tengok dekat YouTube boleh type nama awak. So cikgu anggap awak hadir juga, okay? Okay, Wan Khalif. Kalau yang hadir dekat manalah? Cikgu ulang kaji ke? Bukan, ujian. Soalan dia apa? Hari ni hari Isnin. Thank you. Dah. Okay. Cikgu. Dekat okay. YouTube, awak boleh type nama awak dekat sini. Siapa okay. Yang tengok dekat YouTube boleh type nama awak. Kenapa cikgu dengar suara cikgu lain? Okey, Muammar Arik. Okey, Muammar Arik. Okey, cikgu tengok. Sekejap, Muammar. Bukan ujian. Soalan dia apa? Hari ni hari. Dah. Okay. Thank you. Okey. Dah. Okey, cikgu. Okay. So, bagaimana cara kita nak buat ujian ni? Kejap lagi cikgu akan share screen. Okay, sekarang awak tulis nombor 1 sampai nombor 20. 1, 2, 3, 4, 5 nak tulis jawapan kan? Okay. Dalam buku log awak tu tulis 1, 2, 3, 4, 5 sampai 20 sekarang. Selama. Okay. 20 soalan sahaja. Boleh pergi laju. Itu selama. Tak payah selang. Terus je 1 sampai 20. Tak payah selang. Kalau selang kan tak muat dalam buku awak. 1. Ya, macam ni tu. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, betul, betul. 1 sampai 20. Okay. Cikgu akan share screen. Soalan dia, kamu tulis jawapan je. Dah, A ke B ke C. Okay. So, nampak tak cikgu punya slide? Nampak. Tapi saya pakai telefon. Nampak. Okay, dah boleh nampak. Kejap cikgu. Okay, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, terangkanlah hatiku untuk menjawab ujian 1 cikgu Ika. Amin. Okey. So sekarang awak jangan tulis jawapan ni, awak tulis A B C D je. Okey? Boleh? Mula sekarang. Bismillah. 1. Okey, apa jawapan je tulis dekat buku log awak. A ke B, C atau D. Okey? Apa ke masa? Cikgu soalan tak berhenti se, soalan. Ya, ni soalan dia. Cikgu ambil masa satu soalan 30 saat sahaja. Cikgu akan ambil ni. Mula 30 saat dari sekarang. Dah. Cikgu, tak payah tu dia masuk ke mandiri SP. Tak payah, tulis je jawapan. Dah. Okay, dah. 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 Tak apa, cikgu ambil masa 30 saat. Cikgu tulis jawapan yang A, B, C, D tu ke? Iya. Empat direk. Satu. Tak payah tulis A, B, C, D. Jawapan katakan contohnya jawapan dia B. B je lah awak tulis. Oh. Okay. Okay.
Okay, stop. Dah 30 saat. Warna saya. Okay, next. Pergi soalan nombor 2. Okay. Senang dia tu. Apakah ciri haiwan? Tak nampak. Ini, tadi dah. Kita buat dah. Dah. Siap. Dah. Dah. Tak nampak. Dah. I'm done. Dah. Okay, si, boleh cikgu naikkan skrin? Boleh cikgu. Boleh. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Okay. Cikgu tulis. Apa tu? Nombor 3. Antara haiwan berikut yang manakah mempunyai cengkerang yang keras? Dah. Dah siap. Alah. Senang kacang goreng je lah. Kacang hijau je tu. 10 saat je dah siap. Okay. Next. Nombor 4. Okay, nombor 4 dah sini. Kenapa? Ini nombor 4 eh. Cuba tengok. Raja menunjukkan dua jenis haiwan. Okay, T ni apa? T kan. B kan bilis. Yang itu? Ulat gombok. Ulat gombok. Okay, so tengok jawapan dia. Bagaimanakah haiwan ini melindungi diri daripada musuh? Yang P tu ialah ikan bilis. Yang Q tu ialah ulat gonggok. Dah. Jadi? Dah siap. Bagaimana? Bagaimana ulat gonggok dengan... Dah siap. Okay, dah senang je. Senang lah. Bau sampai empat. Dia nak jawab perasaan. Okey, boleh cikgu pergi terus. Nombor 5. Boleh cikgu. Bagaimana sesumpah mengelakkan dirinya daripada ketiga seni? Sesumpah. Saya dah lupa lah sesumpah tu bentuk dia macam mana cikgu. Aduh, cikgu ada tunjuk video dulu. Dia boleh air. Kan bagi jawapan dah pula. Jangan bagi jawapan. Dia macam cicak. Bagi dah tolong tu. Jangan bagi jawapan je sudah. Dia macam cicak. Tapi dia hidup di alam liar. Dia perlukan lesen untuk pilih. Di mana lah kot? Oh, ni. So baru ingat dah. Dia macam cicak. Dah ingat. Sesumpah yang aku pegang waktu tu. Nombor 6. Antara haiwan berikut yang mana kan mengeluarkan bau yang busa ni memang senang gila dengan kacang. Senang je. Pai cakap goyang. Memang dah tahu dah. Sambil awak makan. Ni cikgu makan ya. Cikgu sebegitu lapar. Kalau cikgu makan boleh tak saya ambil makanan juga? Boleh. Okay, jom. Jom nasi sudah. Tadi baru je selepas makan nasi, makan lusian lain, minum air. Dah lah kau macam anda cepat lah. Orang lapar ni biji cerita dia makan. Dah. Dan cikgu, 7 maklumat berikan menerangkan tentang ciri dan tinggal laku hara. Sejenis haiwan untuk berlindung daripada cuaca melampau. Jangan bising sangat kan kawan tak boleh fokus. Yang ni, ni senang je. Mata semua. Tak payah pergi ambil aiskrim boleh cikgu? Aiskrim? Kau janganlah nak melampau makan aiskrim. Repek ke biskut cikgu tak kisahlah. Kan tumpah-tumpah tak nak. Air boleh. Nombor 8 eh, 8. Okay, next. Untuk menunjukkan badan ketika cuaca panas antara haiwan ni. Dah. Cikgu bilang si tu apa? Si tu apa? Si kerbau. Weh, lembu tanduk dia tepik weh. Kerbau lah. Okay. Ini tu kerbau lembu pula. Okay, ready? Banyak jawapan. Dah, cikgu. Dah lebih 30 saat dah. Okay, nak 9.
Tadi bos sempat cakap unta tadi. Cikgu, unta ada banyak jenis saja, cikgu. Dah. Sebab tadi tu dekat dalam tu unta dia, dia ada bonggol besar, ada satu bonggol. Dia ada yang ada, ada yang ada, ada yang dua bonggol, ada satu bonggol, tak sama je. Kalau dia bonggol dua lagi besar, dia, dia banyak makanan dia dapat. Kalau kadang-kadang unta tu ada tu bonggol tak nampak dah. Sebab apa dia terlalu tempat tu mungkin dah tak ada makanan. Jadi bonggol dia kecil lah. Lagi banyak dia simpan makanan, lagi besar bonggol dia. Bonggol dia akan kecil kalau dia dah kurang makan. Okay. Mungkin tempat tu miskin kan. Tempat tu dah tak ada makanan. Dah jadi sakit je orang duduk atas tu je, Guk. Tak. Okay. Dia lepas. Betul lah, kat rumah cikgu pun dah hujan. Cepat-cepat takut kena naik. Saya pun sama. Okay, nombor 10. Sikit dia macam hujan je. Alamak. Masmina saya tak jawab lagi. Tak jawab? Kau banyak cakap tu lah. Saya lupa nak tengok soalan. Okay. Alamak. Marshanda, please focus. Okay, nombor 10. Jawab dulu nombor 10. Okay. Rajam pun menunjukkan dulu. Kura-kura tu betul banyak kan? Terpanyol. Tanjang yang nombor 2 terpanyol. Okay. Okay, jap tengok, tengok nombor 9 jap. Cepat. Sorry cikgu. Macam mana? Nasib baik saya pernah nampak penyul. Okay dah. Thank you cikgu. Okay, kita pergi ke nombor 11. Sekejap lagi nak makan aiskrim. Ni yeah, nombor 11. Yang betul. Oh, ya. Dah jumpa, dah jumpa. Oh my god, berarti dengan 20. Padan muka. Betul aku tinggal 21. Cepat sikitlah. Tak apa. Dalam masa 2 jam dia bakal. Just battery. No. Nanti meletup dia tu. Dia panas. Buat kat mana ya? Kalau battery kau lambat habis tak apa. Mana berdiri? Sebab aku kan mak aku tadi. Sebab tadi mak aku. Okay, nombor 12. Dah lebat ni. Bagaimanakah cara ikan tilapia? Tilapia? Tilapia ke ni? Tilapia. Bukan tilapia ke ni? Tilapia ni? Tilapia. Betul tu. Jawab dulu Marshanda. Kau bising cakap lepas tu tak jawab. Apa ni? Membawa mana? Okay. Okay. Kalau pandai ni sains ni boleh menjadi doktor. Betul lah. Belajar sains untuk kehidupan tau, okay. Ingat, belajar tu menuntut ilmu satu ibadah. Bukan nak dapat A semata-mata. Awak niatkan, awak belajar kerana Allah. Mak ayah awak pergi kerja. Awak jujur masuk kelas. Alhamdulillah, insyaAllah awak berjaya dunia akhirat. Okay? Itu mak saya suruh. Okay, nombor 13. Apa persamaan antara kucing dan ayam? Kucing dan ayam. Menjaga anaknya. Menyusukan anaknya, menyerang sambil anaknya digang. Cikgu jangan kebawahkan dulu. Saya nak pergi ambil air. Ya Allah, cepat. Saya nak makan aiskrim, cikgu. Lampunya. Cikgu pun makan biskut juga. Ya Allah, laparnya cikgu. Cikgu dah makan baru. Ini makan pagi. Saya lapar juga, cikgu. Baru dia lepas makan tapi lapar lagi. Saya makan roti telur. Sedapnya roti telur. Cikgu, kalau kita makan banyak, usus kita jadi membesar kan, cikgu? Hai, kembali. Kalau kita makan banyak, usus membesar kan, cikgu? Cepat, ni apa punya ujian ni sambil makan-makan. Kalau saya makan banyak, perut sakit. Saya ingat kan, usus saya besar lah. Rupanya masih lagi kurus. Dah, okey. 14.
Apakah yang dimasukkan dengan rantai makanan kamu? Tadi dah sebut dah rantai makanan. Dah. Okey, dah. Apakah yang dimasukkan dengan rantai makanan? Satu balang habis. Dah lagi sekali. Saya nak cepat lepas tu saya nak. Okey, nombor 15. Ha ni. Apakah sumber yang membekalkan tenaga tumbuhan yang boleh yang untuk menjalankan proses fotosintesis? Fotosintesis. Cikgu. Fotosintesis. Cikgu. Okey dah. Yang nombor 12 apa cikgu? Saya terkeluar tadi. Siapa? Nombor 12 saya. Kejap eh, kejap. Awak jawab nombor 15 dulu. Nombor 14 cikgu saya. Lambat tadi. Apa tak apa, cikgu ulang balik. Cik, jawab 15 dulu. Dah jawab dah. Dah 15. Okey, nombor berapa tadi? Nombor 12. Ha, 214. Nombor 14. Saya 14, saya 14. Saya nombor 2. Sama dengan Akid. Okey, nombor 12. Lepas tu nombor 13. Kejap-kejap. Ada kawan awak yang tertinggal. Okey, nombor 14. Semangat, semangat, semangat. Semangat, cepat, cepat. Aku nak makan ice cream ni. Lepas aku nak bersyukur. Cepat, cepat, cepat. Macam dah, duduk betul-betul. Oh, sorry. Memang saya suka duduk itu. Okey. Saya suka duduk goyang-goyang. 14. Nombor 2. Awak tengok tu lelaki tengok duduk. Badli tu steady aja. Hakim, Haji. Duduk betul-betul. Eh. Saya soalnya duduk. 15. Dah 15 dah jawab. Dah. Okey, 16. Dah. Tapi kau mana wiggle pula? Tengok yang mana kau tengah luar. Ah, dah jumpa. Weh, gembira Haji. Antara mereka yang manakah pengeluar? Pengeluar apa? Eh, dah cakap tadi pengeluar dalam rantai makanan. Awak sendiri jawab. Lah. Oh, pengeluar. Oh, kalau tak dekat dengan cikgu memang kena ni sekarang. Kan dia jauh. Bangau. Aku pakis lah. Ingatkan kita buat aktiviti cawan masa kat dalam kelas tu. Awak susun apa yang mula-mula tu? Mula-mula tu pengeluar. Mula-mula tapi ha, jangan bagi jawapan, jangan bagi jawapan. Cikgu, cikgu, saya letak. Okey. 17. Tanyanya. XYZ. Raja ber... Taruh itu yang mana ke betul tentang Raja ber... Y dimakan oleh Z. Eh? Oh, sedar ni hujan-hujan ni. Lepas ni jangan... Y dimakan oleh Z. Y ialah pengguna pertama dalam rantai makanan. W mendapatkan tenaga dengan memakan X. Tenaga dipindahkan daripada X kepada Y. Eh, dah baliklah. Ada jumpa. Tak faham macam cikgu dia cakap apa ni. Hey, manakah yang betul? Cuba tengok A. Y dimakan oleh Z. Betul atau salah? Salah. Tanda anak panah tu apa? Maksud apa tanda anak panah tu? Okey, dah jumpa. Ha, dah jumpa dah. Anak panah maksudnya apa? Anak panah itu ialah. Apa maksud anak panah tu? Dimakan oleh. Pandai, dimakan oleh. Dimakan, dimakan. Selawak tu. Selawak. Ialah pengguna panah. Belum mendapatkan tenaga dengan memakan X. Semangat, tinggal lagi tiga je. Raka, rasanya tu kot. Okey. Lagi tiga. Next. 18. Okey, semangat. Lagi tiga. Bagaimana kita ada tenaga dipindahkan dari satu kehidupan ke kehidupan yang lain? Membiak. Okey. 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 Okey, dah jumpa. Eh, Nazan ni. Membiak tu berak. Cikgu pun buat lawak eh. Saja buat lawak. Lawak jahat. Sikit lagi, satu lagi. P, Q, R, S. Ni lagi satu. Tunggu. Antara kehidupan berikut yang manakah sesuai sebagai R? R. Harimau. Kecil dengan kecil.
Okey, dah jumpa. Saya ingat. Ya, harimau. Harimau paling besar lah. Ha, apa yang sesuai kambing. Tu? Harimau ke, berudu ke, ikan besar atau kambing? Pilih yang rasional. Okey. Okey. Dan yang terakhir ialah... Saya rasa saya rasa salah, cikgu. Dimasukkan dengan siratan makanan. Okey, dah jumpa. Dah jumpa dah. Cepat gila jumpa. Jumpa dah. Yes! Boleh makan ice cream. Saya pergi ambil ice cream dulu. Okey. Bye. Bye. Duduk balik. Cikgu okay, masuk lagi terus aku duduk. Dah. So, awak boleh semak jawapan awak dulu sekejap. Cikgu boleh tak buka nombor 2 cikgu? Nombor 2. Lah, dari tadi aku tak bagi tahu ke cikgu nombor 2. Astaga. Tak tahu, tadi mak aku rosak sikit tadi. Tak apa, tengok ni nombor 2. Push ke bawah. Tak, saya nak pergi ambil es krim sementara. Ah, tak apa. Ha? Okey, sekarang cikgu nak tutup skrin ni. Ada cikgu. Okey, cikgu stop share. Kenapa aku duduk lagi? Okey, dengar sini anak-anak. Cikgu spotlight cikgu. Okey. So sekarang ni, cikgu akan share link Google Form dalam chat. Google Form dalam chat. Awak klik dekat dalam chat awak tu. Cikgu share sekarang. Sekejap eh. Chat dekat mana? Dalam chat. Okey, saya klik dekat chat. Copy. Cikgu okay, akan okay. Share dekat dalam chat. Saya harap tahun depan cikgu aja kita orang lagi. Sakit dah kepala ni. Okey, dah dapat tak dekat form Google Form tu? Nampak. Cikgu tekan bila cikgu. Okey, klik dekat Google Form tu. Dah. Ya. Keluar jawab soalan dengan tenaga baca doa. Okey, caranya dengar sini dulu, dengar sini dulu. Okey. Oh, ni cek dia. Caranya ialah awak type nama awak. Lepas tu masukkan jawapan awak. Oh, yang tadi tu kan cikgu? Ya, jawabkan jawapan awak tu. Tulis, pilih. Lepas tu submit sekarang. Submit. Lepas tu buat apa? Submitlah awak isi. Tak, kau tekan jawapan yang kau isi yang tadi yang kau buat dekat buku log tu. Ah. Dekat link ni, tekan link ni ke? Ya, klik pada link tu. Lepas tu tekan Google. Ni macam ni tengok kat slide. Awak type nama penuh. Lepas tu soalan dah, satu tadi awak jawab apa? B. Klik B. Okay, contoh macam tu. Okay. Aduh lambat lah internet saya. Okay. Sabar itu separuh daripada iman. Kau ada buku tak apa lah. Sebab baca saya pun tak ada. Ada jangan bising. Bagi mute dulu. Semua mute. Bagi kawan-kawan ambil foto ni. Kalau bising nanti kawan-kawan tak boleh dengar. So cikgu nak tengok awak punya markah. Tekan submit. Kamu boleh hantar sekali sahaja. Okey, Badli dah hantar. Badli, kenapa 7/20? Aduh. Banyaknya salah Badli. Saya buat tadi soalan satu. Ha? Soalan satu tak ada tiba-tiba. Mana soalan satu awak tak tulis pun tak ada. Tiba-tiba tak ada. Tadi saya tulis tadi. Delisha 12. Salah 8. Auni 15. Salah 5. Tania. Marshanda yang bising-bising. Nurul Umaira. Salah 7. Nurul Aina. Salah. Please. Aina. Oh, Damia Patricia 18. Good. Wow. Okeylah. Ni cikgu ambil markah tau terus. Okay. Tak apa. Tak apa memang gitu kan cikgu kalau belajar. Tak apa. Kalau dah tu
boleh. Nanti minggu depan cikgu buat, kena betul-betul. Bila cikgu cakap ni, it's okay, good try. Nanti cikgu akan masukkan soalan tadi hari Jumaat kemudian. Tak boleh bagi sekarang. Nanti kelas lain tahu. Ataupun saya masuk ke kelawar. Jangan awak bagi kat kelas lain. Nanti kantor nanti. Waktu dia orang betul semua. Macam mana? Ha, soalan. Jangan bagi. Jangan takal buruk, okey? Jangan jadi impostor, ya. Tapi grup kita ada 5 tekun je. Semua orang ada kat situ. Cari. Ah, ramai juga. Tak ada. Adalah. This one is not. Ini ujian. Bukannya ni pun. Cikgu saja je nak bagi awak ingat balik apa yang awak dah belajar. Okay? Rasa cikgu ingat. Baik. Apa? Kalau kamu rasa kamu teruk, means kamu kena berusaha keras lagi. Lepas ni kena belajar lagi. Kenapa saya dapat banyak salah? Adakah saya cepat-cepat nak jawab? Okay? Learn from mistake. Belajar daripada kesalahan. Okay, okay. Ada lagi tak belum hantar lagi ni? Baru 10 orang ni. Baru... Tak lagi. Baru 8. Tak lagi. Kejap. Okay. Tapi senang pun nak sanggup. Okay, kalau gitu saya nak jangkau sekejap. Cikgu catik markah lah, Fadli. 7. Oh, tak lah. Dalisha. 12. 5. Nur Auni Kaisar. Soalan 6. I'm back. Soalan 7, B. Soalan 8, C. Soalan 9, D. Soalan 10, B. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. A. Oi, Anurin Azalia, 19. Tanya satu salah. 12 eh. C. B. Marsanda. Marsanda. A. B, C, C. Kalau masih tahu, saya dapat salah macam-macam ni. Habis lagi. Ni siapa ni? D, C, A. Urut Umaira. B, C, A. Sum it. Yusko. For Aina. Dah. Hantar, submit. Dah, submit dah. Okay, Adib 15. Apa hal gitu? Azan kan, azan. Azan, stop. Sekejap saya tengok soalan setiap mana wow. Salah. My God, si. 14, si. Lepas submit, dia buat apa pula cikgu? Ada. You score. Biar nampak kau punya. Biar nampak kau punya. Saya tak lebih aku 10. 11, 12. Cikgu. Yeah. Bercubalah. Cuba again. Ya. Yeah. Saya guna ni. Tak boleh nak hantar dah. Dia suruh sign. Siapa nama awak? Kira tak boleh nak hantar. Kena sign in lah. Sebab limit one respon je. Kena sign in. Tak boleh. Saya dah cuba dah. Dia tiba-tiba keluar warna merah. Ada masalah kot. Tapi mana? Tanyalah. Macam mana ya? Macam tak tahu. Macam saya tak tahu. Saya tahu. Awak bila dia susah, sign in awak sign in. Sign in pakai email awak ke atau email peribadi ke atau email mak awak ke? Saya pakai email saya. Ah, boleh je tu. Try dulu. Okay, so cikgu dah dapat. Cikgu tak tutup lagi. Bagi peluang kawan-kawan yang tengok kat YouTube nanti yang tak ada line tu. Cikgu. Dia jawab dekat YouTube. Lepas tu makan. Tadi nanti hari Jumaat baru cikgu share soalan ni semula.
Cikgu, tadi Lisha wasap saya. Dia kata dia baru masuk kelas. Tak apa, boleh tengok dekat YouTube. Tidaklah. Okay. Lepas tu dia tak tahu cara nak link ke mana. Tak apa, boleh tengok kat YouTube balik. Okay. Okay, awak pun boleh tengok balik kat YouTube. Awak tengok balik soalan tadi. Apa yang awak salah? Okay, awak tanda. Okay, awak tengok kat YouTube balik. Awak tanda, awak dah tahu kan jawapan soalan tadi, apa jawapan yang awak salah tu kan? Okay, kau nak ambil gambar cikgu ke Haji Bersakuan? Tak ada. Saja main lampu. Okay, dah. Okay, sekarang dah kita stop lah. Okay, tanya. Kerana kamu berjaya menjawab soalan dan buat ujian secara online, kamu semua anak-anak yang hebat. Okay. Ah, lepas ni boleh makan aiskrim, makan apa? Cikgu pun nak masak ni. Kejap. Cikgu dah masak lagi ke? Belum. Cikgu ada tiga anak ni. Dia orang pun ada kelas. Cikgu kena tengok. Lepas ni orang masak. Okay? Nasi. Okay. Masak nasi tadi. Okay. On video cepat. Cikgu nak ambil gambar sebelum kelas berakhir. Okay. Umay Sarah Sofia. Cikgu tak perasan nama awak. Okay, Alicia Iman, yang lambat masuk ni, yang lambat masuk, kamu tengok kat YouTube balik, kamu jawab, lepas tu cikgu hantar form Google form dekat dekat WhatsApp kan? Awak jawab. Okay? Jap. Tadi siapa tadi? Alicia. Okay, mana lagi? Nur Auni Kaisara. Okay, ready? Pandang cikgu. Okay, one, two. Jap, ni tak video. Okay, satu, dua, tiga, smile. Jap. Satu, dua, tiga. Okay. So, cikgu jumpa lagi awak. Jangan lupa tugasan offline cikgu hari apa? Rabu. Hari Rabu tu tak ada apa pun. Cikgu suruh buat ulang kaji je, baca je. Okay, so minggu ni rest. Okay, belajar ulang kaji. Okay? Awak pun stres kan? Jangan stres. Kalau stres, makan. Tahu? Saya stres sebab mayang. Okay, ni pergi solat Zuhur. Okay, kita jumpa masuk lagi. Masuk YouTube. Jumpa lagi. Bye. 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 Bye.